Kamu macam Giyomi suka hati dipuji but you got to hide please don't tell me hide. Kali ni tahu. Ya, Kak Nini tahu. So Kak Nini dia akan membuktikan yang dia kawan seorang itu bila dia follow IG. Good. Kurang lah. Awak suka kacau saya. Korang pernah pergi Mekah? Alhamdulillah. Berkesempatan. Ada rezeki dulu. Alright. Dang. Hidup aku bagai mimpi. Salah lah. Sorry dia macam ni. Musikal. Atas langit perjalanan tak terkawal, yang atas bukit dan tak kekawal, yang ini halal. Kenapa kamu nyanyi lain? Saya dengar tuju nyanyi sedap je. Kamu nyanyi biasa sangat. Macam itulah. Nak terkawal. Memang tak terkawal. Wakanda. Ni merepek lah. Lagu tuju ada lah. You tak pernah dengar lagu Bal?